Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah Azza wa Jal dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan kepada kamu untuk berpuasa seperti mana yang telah difardukan kepada mereka sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Justru ayat ini menunjukkan kepada kita bahwasanya kalau kita baca tafsir Al-Qurtubi contohnya, ya, tafsir sini yang di depan saya ni, bila bercerita pasal ayat ini, ataupun kita baca kitab tafsir seperti Imam Tabari ataupun Imam Ibn Kathir, ya, Imam Bugawi, kebanyakannya bila bercerita ataupun mentafsirkan ayat ini, mereka akan berkata bahwasanya kefarduan puasa pada zaman dulu itu seperti mana orang-orang Nasara dan ahli kitab juga, mereka sebenarnya diperintahkan untuk berpuasa Ramadan juga, tetapi oleh kerana mereka merubah, ya, sepatutnya sebulan berpuasa, mereka tambah 10 hari lagi jadi 40 hari. Ada juga yang menambah kepada 10 hari lagi menjadi 50 hari. Tetapi ketika ayat ini diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, ya, maka ketetapan berpuasa itu memang kekal sebulan, ya, iaitu pada bulan Ramadan, sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Jadi puasa ini sebenarnya juga dilakukan di zaman rasul-rasul ataupun nabi zaman dulu, seperti Nabi Adam alaihissalam yang berpuasa pada tiap bulan 3 hari, ya, ataupun pada 10 Muharram Nabi Adam alaihissalam akan berpuasa. Kenapa dia berpuasa? Kerana dia rasa bersyukur kepada Allah setelah beberapa puluh tahun bersama berpisah dengan Siti Hawa, ya, di mana kalau kita baca kitab Al-Kamil fit Tarikh, Nabi Adam landing daripada bila dihalau oleh Allah daripada syurga, maka dia landing di India. Ada yang katakan di Sri Lanka. Dan nenek perempuan kita mula, Siti Hawa, turun di Jeddah. Jadi beberapa puluh tahun itu mereka ketemu balik pada 10 Muharram. Justru itu Nabi Adam AS berpuasa pada tiap 10 Muharram, ya. Nabi Nuh pula AS, dia berpuasa ketika mana seluruh bumi ini ditenggelamkan oleh Allah Azza wa Jal. Ada yang kata, kitab mengatakan 150 hari, ya, 150 hari dia banjir berlaku. Ada yang mengatakan sampai 1 tahun, ya, Allahu a'lam. Tetapi inilah yang diceritakan, ya, Nabi Nuh berpuasa ketika berlakunya banjir. Nabi Ibrahim pula berpuasa ketika dia dicampakkan oleh Namrud ke dalam api, ya. Ada riwayat kata dia dilempar selama 40 hari, ada kata 50 hari. Tetapi ulama kita jangan ambil kisah sangat pasal pasal berapa lama Nabi Ibrahim di dalam sana, ya, ataupun di dalam api. Yang penting ambil ibrah dia ataupun pengajarannya. Nabi Yunus juga, dia berpuasa semasa berada dalam ikan nun, dalam perut ikan, ya. Ada yang kata sampai 40 hari di dalam perut itu. Nabi Daud pula berpuasa sehari, berbuka sehari, berpuasa sehari, berbuka sehari. Namun pada hari ini saya ingin membawa tuan-tuan dan puan untuk kita melihat balik bagaimana kelebihan Ramadan, ya, Ramadan, dan bagaimana kita solat kalau sempat, ya, bagaimana kita mengerjakan solat tarawih di rumah, ya, kerana pada tahun ini kita tidak melakukan tarawih di masjid seperti mana yang saya sebut sebelum ini, dalam rakaman sebelum ini, ya.
pemerintah wajib kita taati, kerana itu juga adalah kepatuhan kita kepada syarak. Kalau kita melanggar arahan, artinya kita juga melanggar perintah syarak. Jadi ayat tadi itulah yang perintah Allah kepada kita untuk kita berpuasa. Jadi saya akan menyebut lebih kurang 6 kelebihan berpuasa Ramadan. Ya, yang mana bila kita berpuasa, kita diminta untuk bersabar, ya, bersabar daripada bercakap benda yang tak baik, ya, bersabar untuk menahan mata kita melihat benda-benda yang pelik-pelik. Manalah tahu kita ada di antara ketua keluarga yang akan keluar daripada rumah untuk membeli belah dan sebagainya, ya, bercakap tidak baik, contohnya mendengar benda-benda yang tidak baik, kerana dia akan bukan membatalkan puasa, tetapi benda-benda begini dia akan membatalkan pahala kita. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, puasa seperti mana yang diriwayatkan, ya, oleh Imam Bukhari dan Muslim, ya, kita siang dan malam bila berada dalam bulan Ramadan ini kita mendapat keampunan daripada Allah Azza wa Jal. Seperti mana sabda Nabi SAW, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang berpuasa, ya, dengan penuh keimanan, wa ihtisaban, dan mengharap pahala daripada Allah Azza wa Jal, maka Allah akan ampunkan dosa yang sebelumnya. Ya, itu di siang hari bila kita berpuasa. Di malam hari pula Nabi bersabda, ini juga hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang bangun malam dengan penuh beriman dan ihtisaban, mengharap pahala daripada Allah Azza wa Jal, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosanya. Tengok tuan-tuan dan puan, ya, siang Allah ampun dosa kerana puasa, malam juga Allah ampunkan dosa kita. Apa makna iman dan ihtisab? Ini seperti mana yang disebut oleh Imam Nawawi, ya, imam, ya, merupakan salah satu imam besar, ya, dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i. Menurut Imam Nawawi, makna imanan tasdiqan bi annahu haqqun muqtasidun fadilatu. Ya, makna iman iaitu membenarkan dengan nilai keutamaan, ya, membenarkan nilai keutamaan kita berpuasa. Itu makna iman. Ihtisaban. Apa makna ihtisab? Innahu yuridullah la yaqsidu ru'yatan nas wala ghaira zalika mimma yukhaliful ikhlas. Muhtasiban artinya dia mengkenakkan Allah dan tidak bermaksud untuk membuat riak ataupun riak menunjukkan amalan dia berpuasa, aku puasa, ya, dia tidak riak, ya, ataupun apa juga selain daripada itu yang menyalahi, ya, ikhlas. Artinya orang yang berpuasa ataupun di malam dia qiyam, ya, dia beriman dan dia ikhlas kerana Allah Azza wa Jal. Itu kelebihan dia, ya, kelebihan yang diberikan kita di bulan Ramadan ini. Dan yang kedua, Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, ya, pada bulan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami menurunkan, ya, kitab Al-Quran ini pada bulan yang berkat, ya. Ini dalam surah Ad-Dukhan, ya. Dalam surah Al-Baqarah juga Allah berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Al-Baqarah ayat 185. Apa maksudnya? Ya, pada bulan Ramadan ini di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk kepada manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembedaan antara hak dengan yang batil, ya. Turunkan Quran ini sebagai petunjuk kepada manusia.
Begitu juga dalam surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ya, yang mana Al-Quran ini kami menurunkan ya di dalam bulan kemuliaan. Ini sentiasa kita baca ya pada bulan Ramadan. Jadi itulah ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, atakum Ramadan syahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama wa tughlaqu fihi abwabul jahannam abwabul jahim wa tughallu fihi maradatus syayatin lillahi fihi lailatun khairum min alfi syahr man hurima khairaha faqad hurim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Nasai. Ya, Imam Nasai pada hadis yang ke 2106 dan Imam Ahmad pada hadisnya 8769. Apa maksudnya? Ya, telah datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang mulia yang mana Allah fardukan ke atas kamu puasa. Dibuka padanya pintu-pintu langit, ditutup padanya pintu-pintu jahim neraka. Ya. Dibelenggu padanya syaitan ataupun jin yang derhaka. Ini pun ulama berbahas. Ya, adakah semua jin ataupun syaitan dibelenggu pada bulan Ramadan? Ada ulama kata hanya jin yang nakal, ya, ataupun jin yang jahat, ya, yang dibelenggu. Ini disebut, ya. Utughallu fi maradatus syayatin. Ya, jin yang ataupun syaitan yang derhaka, yang nakal. Padanya terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 malam. Jadi itu tuan-tuan dan puan adalah malam Lailatul Qadar. Nabi kata, man hurima khairaha. Siapa yang tidak dapat kebaikannya, ya, faqad hurim, ya, maka akan tak dapatlah dia kebaikan yang banyak. Ya, faqad hurim, kebaikan yang banyak Allah turunkan pada bulan Ramadan itu, individu ini tidak akan dapat. Ya, kerana mungkin kelalaiannya, mungkin dia tidur ataupun lalai bercerita-cerita, ya, antara satu sama lain, maka dia tidak akan dapat. Yang ketiga, ya, kelebihan Ramadan, pintu syurga dibuka, pintu neraka ditutup, syaitan dibelenggu. Saya baru sebut tadi macam mana syaitan dibelenggu itu, ya. Di mana Nabi pernah bersabda, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghullikat abwabun nar wa suffidatis syayatin." Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini, ya, hadis yang ke 1858. Imam Muslim meriwayatkan pada dalam hadisnya 1076. Apa maksudnya? Apabila datang Ramadan, maka akan dibukalah pintu-pintu syurga dan akan ditutup pintu-pintu neraka dan akan diikat syaitan. Bukan semua syaitan menurut para ulama, tetapi syaitan yang ataupun jin-jin yang nakal. Itu kelebihan yang apa? Yang ketiga. Yang keempat, Nabi bersabda, "Man shama Ramadana thumma atba'ahu sitta min Syawal kana qasiyamid dahri." Siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan kemudian dia iringinya 6 hari daripada bulan Syawal, iaitu selepas saja hari raya, ya. Hari raya pertama haram kita puasa, ya, sebab dia hari raya. Tapi hari raya kedua dia boleh, seorang itu boleh berpuasa 6. Jadi siapa yang berpuasa sebulan Ramadan dan ia iringkan dengan 6 puasa sunat, seperti dia berpuasa 1 tahun. Siapa yang tafsirkan hadis ini? 1 tahun. Ya, ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yang mana Nabi SAW pernah bersabda, "Man shoma Ramadana fa syahrun bi ashratin." Ya, bi ashrati ashhurin wa siyamu 6 ayyamin ba'dal fitri fadzalika amus sana. Ya, siapa yang berpuasa Ramadan, maka 1 bulan seperti 10 bulan. Ya, dan puasa 6 hari selepas hari raya, maka itu seperti ia
menghabiskan satu tahun, sebab satu kebaikan ini dibalas dengan 10 kebaikan. Itu riwayat Imam Ahmad, hadis 21.906. Hadis yang kelima, kelebihan Ramadan, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu amal ibni Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Ini hadis qudsi. Hadis qudsi. Setiap amalan anak Adam adalah untuknya. Lahu. Kullu amal ibni Adam lahu. Setiap amalan anak Adam itu adalah baginya. Illa siyam, melainkan puasa. Fa innahu li, maka sesungguhnya puasanya itu untuk aku. Wa ana ajzi bihi, aku yang membalas. Sebab kita tahu orang yang berpuasa ini, kalau orang sembahyang nampak dia rukuk, sujud dan sebagainya. Tetapi puasa ini Allah saja yang tahu, sebab dia tak nampak. Ini amalan, amalan yang manusia tak tahu dia puasa atau tidak. Hadis ini diriwayatkan Imam Bukhari, hadis 1904, dan Imam Muslim 1151. Lagi satu tuan-tuan dan rahmatullah, kelebihan orang yang beribadah pada bulan Ramadan itu sembahyang tarawih. Tarawih bersama imam hingga selesai. Bila dia sembahyang tarawih, jangan imam mula habis dia sudah jalan. Jadi kelebihan orang yang habis bersama imam seperti berqiyamul lail, sepenuh malam. Ini hadis Abu Zar yang diriwayatkan oleh Abu Daud pada hadis 1370. Jadi orang yang ikut imam sembahyang hingga habis salatnya, imam balik, dia pun balik, seolah-olah dia berqiyamul lail. Sembahyang berqiyamul lail sepanjang malam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Azza wa Jal, ada juga orang menelpon, menghubungi saya, bagaimana sembahyang tarawih pada bulan Ramadan tahun ini, yang mana kita terpaksa sembahyang di rumah. Jadi tuan-tuan, sebenarnya sembahyang tarawih ini adalah sunat, sunat. Walaupun dan Nabi SAW memang pernah bersabda, dan ia dipegang ada beberapa orang ulama. Sabda Nabi SAW ini, Nabi pernah bersabda, "Afdalu salatil mar'i fi baitihi ilal maktubah." Afdal seseorang itu sembahyang di rumahnya melainkan sembahyang yang wajib. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Ada ulama yang berpegang begini. Imam At-Tahawi baginya sembahyang tarawih hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah. Imam Hanafi mengatakan bahwasanya sembahyang tarawih adalah sunat muakkad. Imam Ibn Battal mengatakan bahwasanya ia adalah sunat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apapun sembahyang tarawih ini, afdalnya adalah berjamaah. Kalau kita tak dapat sembahyang di masjid, kita sembahyang di rumah dan kita sembahyang berjamaah, itulah afdal, dan kita yakinlah bahwasanya pahala yang kita buat di rumah ni seperti mana juga kita sembahyang di masjid. Seperti mana kita bersembahyang di masjid, sebab kita ma'zur, dimaafkan. Ulama kata al-ma'zuru ma'jurun. Orang yang uzur, ma'jurun, akan dapat pahala. Seperti mana juga ada hadis yang memberitahu bahasanya orang yang tetap berada di rumah dalam keadaan uzur, dalam keadaan wabak ini, contohnya walaupun dia tidak mati tetapi dia dianggap sebagai syahid. Ini pernah saya tulis dalam Facebook saya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kenapa afdalnya ini, afdal sembahyang tarawih ini adalah berjamaah? Kerana pada tahun ke-14 Hijrah, ketika Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, walaupun Nabi SAW, tuan-tuan, perempuan, Nabi pernah sembahyang tarawih sebanyak 3 malam berturut-turut.
di Masjid Nabawi, dan umat Islam pada ketika itu ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersembahyang jemaah tarawih. Lepas itu Nabi tidak menunaikan, dia sudah tidak keluar. Ya, dia sudah tidak keluar. Jadi bila ditanya esoknya kenapa Nabi tidak keluar sudah, maka Nabi kata, aku takut ia menjadi fardu kepada kamu. Jadi lepas itulah semua umat Islam pada ketika itu, sahabat-sahabat sembahyang, ya, sembahyang bersendirian, sehinggalah pada tahun ke-14 Hijrah ketika Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an menjadi khalifah, itu Amirul Mukminin. Dia melihat orang sembahyang tarawih di ujung sana, di sini dan sebagainya. Jadi dia kata, ada satu perkataannya yang famous. Dia kata, inni ara law jama'tu haula'i ala qari'in wahidin lakana amsal. Umar kata, kalaulah aku berpandangan, inni ara, aku berpandangan katanya, kalau aku menghimpun mereka, ya, para sahabat ini dengan diimamkan oleh seorang qari, ya, lakana amsal, inilah lebih baik, lebih ideal. Kalau ditanya lebih ideal, ya, berbanding seorang-seorang sembahyang. Jadi daripada situlah bermulanya sembahyang tarawih. Ya, sembahyang tarawih pada zaman Umar, dialah memerintahkan untuk sembahyang berjamaah. Esoknya bila dia tengok imam tu yang sama menjadi imam, ya, dan umat Islam, sahabat-sahabat sembahyang, dia kata, ni'matul bid'ati hadhi, inilah sebaik-baik bid'ah, ya, inilah sebaik-baik bid'ah. Ya, ada juga ulama kata dia tidaklah dikatakan bid'ah kerana Nabi pernah buat 3 malam berturut-turut, ya, 3 malam berturut-turut. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sembahyang berjamaah dalam 8 rakaat, ya, 8 rakaat. Tapi Umar Al-Khattab radhiyallahu an memerintahkan Ubay bin Ka'ab untuk sembahyang mengimamkan 20 rakaat. Dan inilah tuan-tuan yang diambil oleh jumhur ulama, ya, melainkan Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali mengatakan bahwasanya elok sebaik-baik sembahyang tarawih adalah 20 rakaat. Ya, 20 rakaat. Walaupun ada hadis, ya, Nabi hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, ya, yang mana dia mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang tarawih 8 rakaat. Ya, Aisyah kata apa? Maka yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rakaat. Adalah Nabi SAW tidak menambah pada bulan Ramadan, begitu juga pada bulan lainnya. Artinya Nabi tiap malam dia sembahyang 11 rakaat, iaitu 8 rakaat tarawih ataupun tahajud, 3 itu adalah witir. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi siapa yang mau mengambil untuk, ya, seperti mana Aisyah menyebutkan ini, dia melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang 8 rakaat, sembahyang 8 rakaat. Ya, sembahyang 8 rakaat, berimamlah di rumah 8 rakaat. Kan? Kalau 20 rakaat seperti mana saya sebut tadi yang dibuat oleh Umar Al-Khattab radhiyallahu an, yang Nabi oleh jumhur ulama, kebanyakan ulama sembahyang 20 rakaat, termasuk di Masjidil Haram dan Masjid Madinah Al-Munawwarah. Itu kalau orang mau sembahyang 30. Kalau satu orang tuan rumah, dia kata okey, kita sembahyang 20 rakaat, ya, dan 3 witir, artinya 23 rakaat, ya. Ada juga ulama, tuan-tuan, seperti yang saya sebut tadi, Imam Maliki dia sembahyang 39 rakaat. 36 rakaat adalah sembahyang tahajud, bukan tahajud, sembahyang tarawih. 3 rakaat adalah witir. Ini juga dibuat oleh seorang raja, Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Dia juga sembahyang, ya, tarawih dan witir 39 rakaat. Jadi boleh tak kita lebih daripada 39? Menurut Imam Syaukani, ya, tiada nas, ya, yang menentukan berapa banyak kita mau solat, ya, solat tarawih, ya. Di mana kalau kita tengok sembahyang Nabi SAW 8 rakaat itu,
8 rakaat. Ya, Aisyah bercerita dia sembahyang 4 rakaat itu panjang. Aku melihat bagaimana indahnya bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, panjangnya dan indahnya bacaan Nabi. Tapi 11 rakaat yang dibuat oleh Nabi, 8 tarawih, 3 witir itu, ya, dia hampir-hampir subuh baru habis. Ya, hampir subuh baru habis. Kalau sanggup 8 rakaat sampai ke subuh, dipersilakan. Tapi kalau kita mau menambah, ya, dia menurut Imam Syaukani tidak ada ketentuan berapa banyak. Tapi kalau katalah kita sembahyang 20 rakaat, ya, dengan 3 witir. Lepas itu kita mau sembahyang lagi lain, sembahyang hajat, sembahyang taubat dan sebagainya, boleh tak? Jawapannya boleh. Ya. Jawapannya boleh. Ya, sebab masa masih panjang. Macam Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia sembahyang itu surahnya panjang, ayatnya panjang. Jadi tidak ada masa untuk sembahyang sunat-sunat lain. Tapi di zaman kita sekarang, maka kita buatlah, ya, amalan sebab solat malam itu. Kerana Nabi menyebut tadi, walaupun ada ulama kata man qama Ramadan, siapa yang bangun malam itu adalah sembahyang tarawih, tetapi ia juga merangkumi kepada sembahyang-sembahyang lain. Jadi ada orang susah hati, aku mau jadi imam macam mana ni? Aku tak hafal, ya, tak hafal ayat. Dia sebenarnya senang saja. Mau jadi imam ini, mana kita hafal ayat tu, kita solatlah. Ya, lepas kita sembahyang Isya 4 rakaat, kita solat sunat, ya, sama ada kita solat sunat 2 rakaat ataupun 4 rakaat, mana-mana saja boleh. Ya. Lepas tu barulah kita mulakan sunat tarawih. Ya. Kalau kita mau berselawatlah, walaupun ada yang kata tidak ia tidak warid, tidak disebut oleh di zaman Nabi, tidak berlaku di zaman Nabi, ya, tapi kita berselawat, saya rasa itu tidak menjadi satu kesalahan. Ya. Jadi rakaat pertama, kalau kita hafal Quran tidak masalah. Ya, kalau kita sembahyang 10 rakaat contohnya, kalau kita hafal 10 rakaat pertama tu kita baca Fatihah. Ya, Fatihah macam biasa. Dan rakaat kedua, lepas Fatihah kita baca surah At-Takatsur. Alhaakumut takasur, at-takatsur. Kalau kita hafal, ya, ada orang tidak hafal. Dah biasa jadi imam, biasa pergi masjid, tapi tidak hafal 10 ayat tersebut. Ustaz, saya hanya hafal Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad. Kalau dia hafal itu, dia baca sajalah itu. Ya, sampai 20 rakaat. Rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad, tidak ada masalah. Kalau dia nak hafal langsung apa-apa surah melainkan Qul huwallahu ahad, rakaat pertama Qul huwallahu ahad, rakaat kedua pun Qul huwallahu ahad, tidak juga masalah. Ya, tidak ada juga masalah. Ya, yang penting ikutlah segala rukun-rukun itu. Walaupun sembahyang sunat, ya, sunat. Tetapi kalau kita tidak ikut rukun-rukunnya, dia juga sembahyang kita juga tidak sah. Seperti mana kita baca Fatihah, ya, imam baca kuat, makmum yang ikut di belakang tu dia kena membaca Fatihah ni yang kita dengar di telinga. Bacaan Fatihah daripada bismillah sampai waladdallin kita dengar di telinga. Ya, bacaan tersebut. Sebab dia kena lafaz, itu dipanggil rukun qauli. Tapi kalau kita baca dalam hati ataupun macam kita baca macam burung, ya, ataupun ular sawah, dia sembahyang kita tidak sah walaupun kita sudah sembahyang 40 tahun. Ya. Sembahyang tarawih, ya, kita sembahyanglah sama 8 rakaat ataupun 20 rakaat. Lagi banyak pahala. Jadi bapak-bapak, abang-abang contohnya yang mau jadi imam, teruskan, ya, untuk menjadi imam, ya, tarawih, ya, di bulan Ramadan ini. Itu sembahyang tarawih, ya. Witir pula, ada witir 3 rakaat, ya, 3 rakaat. Kita mau buat terus lepas tarawih kah ataupun lepas tahajud nanti lebih kurang jam 4 pagi, ya. Sebenarnya Nabi SAW juga pernah melakukan solat seperti mana dalam hadis Abu Daud, ya. Nabi pernah sembahyang lepas tarawih saja, dia sembahyang, ya, witir. Ya, kalau kita takut tak terbangun,
kita terus sembahyang witir 3 rakaat. Ya, 2 dan 1. Witir ni artinya ganjil, ya. 2 dan 1. Tapi kalau katalah kita sudah sembahyang witir, ya, sudah sembahyang witir, tiba-tiba kita terbangun, ya, kita terbangun malam, kita sembahyang tahajud, perlu tak lagi kita witir? Ya, tak perlu dah. Ya, Nabi pernah sebut tidak ada 2 witir, la witran, ya, fi lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Ya, itulah lebih kurang tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ya, kelebihan-kelebihan ya bulan puasa. Macam mana juga, begitu juga macam mana kaedah kita sembahyang tarawih, jangan kita rasa berat, ya, seolah-olah dia wajib, ya. Tapi kalau kita tak buat, kita akan rasa rugi, ya. Di bulan Ramadan ini qiyam itu Allah tengok kita. Begitu juga sembahyang tarawih, begitu juga sembahyang witir yang pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga bermanfaat. Insya-Allah kita ketemu lagi di siri yang seterusnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.